Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Baru sebentar tadi diumumkan oleh Menteri di Menteri bagi Undang-undang, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-undang dan Reformasi, Datuk Sri Azalina Osman Said, telah mengumumkan perkara yang sah dan sahih berkenaan dengan kes berprofil tinggi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, disahkan 16 kes berprofil tinggi telah digugurkan oleh peguam negara. Itu kata Azalina Osman Said. Tuan-tuan dan puan-puan, Azalina berkata pada fasal itu memberi budi bicara kepada peguam negara untuk membuat keputusan memulakan, menjalankan atau memberhentikan apa-apa proceeding bagi suatu kesalahan. Sebanyak 16 kes berprofil tinggi telah digugurkan oleh peguam negara sejak tahun 2018 yang lalu sehingga tahun 2023 di bawah fasal 3 perkara 145 Perlembagaan Persekutuan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-undang dan Reformasi Institusi iaitu Dato' Sri Azalina Osman Said berkata fasal itu memberi budi bicara kepada peguam negara untuk membuat keputusan memulakan, menjalankan ataupun juga memberikan kuasa budi bicara kepada peguam negara untuk memberhentikan apa-apa proceeding bagi suatu kesalahan. Daripada jumlah 16 kes terbabit, mahkamah telah memerintahkan 13 kes dilepas dan dibebaskan daripada pertuduhan dan 3 kes lagi dilepas tanpa dibebaskan di bawah Seksyen 254(3) Kanun Tata Cara Jenayah. Jabatan Peguam Negara, kata beliau, memutuskan untuk menggugurkan kes berprofil tinggi tersebut setelah dibuat pertimbangan menimbangkan antara lain perkembangan baru sesuatu kes, representasi yang dimukakan oleh peguam bela tertuduh yang dilepas dan dibebaskan daripada pertuduhan dijadikan pula sebagai saksi pendakwaan atau tertuduh dikenakan kompaun, katanya lagi. Beliau berkata demikian dalam satu jawapan bertulis kepada pertanyaan lisan Ahli Parlimen Permata Ampau Muhammad Fawaz Muhammad Jan di Dewan Rakyat. Muhammad Fawaz meminta Perdana Menteri untuk menyatakan data kes profil tinggi yang telah digugurkan oleh peguam negara sejak tahun 2018 sehingga tahun 2023 dan alasan mengapa pengguguran kes tersebut dilakukan. Mengulas lebih lanjut, Menteri di Jabatan Perdana Menteri itu turut berkata yang juga adalah Parlimen Pengerang itu memberitahu Jabatan Peguam Negara menegaskan bahawa keputusan untuk mengenakan atau menggugurkan pertuduhan terhadap mana-mana orang akan adalah berdasarkan kepada keterangan dan fakta hasil daripada penyiasatan. Tambahnya lagi, keputusan yang dibuat itu adalah dengan adil berdasarkan keterangan dalam kertas siasatan berlandaskan teras integriti bagi memastikan mangsa, saksi, tertuduh dan orang awam memperoleh keadilan sewajarnya selaras dengan bidang kuasa peguam negara yang telah diperuntukkan di bawah perkara 145(3) Perlembagaan Persekutuan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Polis diraja Malaysia memang terbaik. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sekarang ini polis diraja Malaysia nampaknya sangat bekerja rapat dengan agensi-agensi
yang terlibat, terbabit, yang agensi-agensi berkuasa yang terlibat yang lain, yang terbabit yang lain. Ini membuatkan kejayaan demi kejayaan oleh PDRM, membuatkan pensakau-pensakau, membuatkan penjenayah-penjenayah, membuatkan semua penipu-penipu, pencuri-pencuri, perompak-perompak mulai ketak lutut. Kerana kejayaan cemerlang PDRM ini, lah ni dah ramai orang mulai nak bubui mulut. Dah ramai orang nak start cari kasut kat mana, selipak kat mana. Kerana apa? Kerana nak cuba sembunyi ke? Taklah. Mana pun nak sembunyi, tetap kena jumpa juga. Polis Diraja Malaysia mengumumkan telah mengenal pasti syarikat dan individu yang ada kaitan dengan rampasan dadah hampir 1 bilion tu. Rampasan dadah lebih 789 juta ringgit Malaysia di Australia. Hoyo. Polis Diraja Malaysia, PDRM, mendapati ada dua, Polis Diraja Malaysia mendapati ada pembabitan ahli ahli sindiket dari Malaysia yang mempunyai kaitan langsung dengan penangkapan di Australia bagi kes penyeludupan dadah seberat 336 kilogram melalui pelabuhan Klang pada 13 Mac yang lalu. Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Saifuddin Nasution Ismail berkata, PDRM juga sudah mengenal pasti syarikat dan individu yang mempunyai kaitan dengan kes berkenaan. Kita lihat nanti, adakah orang besar juga akan terkait dengan kes ini? Oh, adakah jerung-jerung juga yang terkait dengan kes ini? Bagaimana? Bagaimana dadah 336 kilogram ini boleh dapat keluar yang melalui pelabuhan Klang. Uyu. Tapi tahniah diucapkan kepada PDRM, memang hebat. Katanya hasil siasatan mendapati consignment bagi penghantaran dadah jenis heroin yang dianggarkan bernilai 789.56 juta itu dihantar pada 28 Februari lalu dengan menggunakan kargo melalui laluan laut dari Malaysia yang tiba di Brisbane, Australia pada 13 Mac yang lalu. Siasatan masih lagi dijalankan bagi mengenal pasti modus operandi dan pembabitan syarikat berkaitan pengantaran ini, katanya dalam satu jawapan bertulis di Parlimen. Beliau menjawab soalan Dato' Sri Iqmal Hisham Abdul Aziz, PN Tanah Merah, mengenai tindakan yang diambil oleh kerajaan berhubung insiden penyeludupan dadah ke Australia melalui kapal dari Malaysia yang bertolak melalui pelabuhan Klang. Pada 10 April yang lalu, media melaporkan pihak berkuasa Australia merampas sebanyak 336 kilogram heroin dianggarkan bernilai lebih kurang 800 juta ringgit atau lebih tepat 789.56 juta dalam sebuah kontena penghantaran dari Malaysia ke Brisbane pada 13 Mac yang lalu. Hui, kena siasat ini betul-betul? Tahniah diucapkan kepada Polis Diraja Malaysia. Baik.